Okay, hi, assalamualaikum. So hari ni presentation korang satu produk best, iaitu Magic Blue. Dekat sini ada dua jenis produk. Yang pertama iaitu Magic Blue Natural Bidara and Rose Shower Gel, dan juga kita ada Magic Blue Natural Deodorant. So cara penggunaannya simple sahaja. Anda cuma perlu buka dia punya penutup and then semburkan deodorant ni kat tapak tangan. Boleh sapu dekat bahagian ketiak, bahagian kaki dan juga badan lah. Biarkan dia kering, lepas tu boleh mandi and then dah siap. Serbuk yang ada dalam Magic Blue dia pula membantu untuk menghapuskan bakteria selama 3 hari. Dan bukan itu sahaja, macam Fio cakap tadi, kita ada juga shower gel dibuat daripada bidara dan juga rose. Seperti kita tahu, bidara ni memang ada banyak gila khasiatnya. Antaranya dia membantu untuk menyembuhkan kulit yang kering dan sebagainya. Di sini kat ditulis kat sini, dia membantu untuk meremajakan kulit dan melindungi kulit daripada sinar UV.